tahun ini 2011, repair rumah dia saja di Sri Perdana yang Parlimen diminta luluskan ialah 65 juta ringgit. Repair rumah saja. Baiki rumah, bukan rumah baru. Ubah suai kediaman Perdana Menteri Sri Perdana 65 juta ringgit. Speaker tanya, isu di hadapan kita ialah meluluskan bajet sebanyak 65 juta ringgit untuk ubah suai kediaman Perdana Menteri. Yang bersetuju kata setuju. Setuju Wakil Rakyat UMNO Barisan Nasional. Setuju. Yang tidak kata tidak. Kita Perpakatan Rakyat tidak. Speaker kata lebih suara bersetuju, bajet sebesar 65 juta diluluskan untuk baik pulih rumah Perdana Menteri. 65 juta ringgit. Apa kejadiannya?